So guys, nun bang ya, timun bang jiran jo, sekarang deh lu. Kesana. Aduh, feelings. My feelings so good. I'm so interested. Anda ni tu, jawab orang tu lama tu ni tak kasiat anda. Lala lala. Jadi so ni lo dah lah. Lalu longkar berarti. So, hello guys. Welcome back to my YouTube channel. Kami di show video. Kalau kilang lihat macam mana bangsa video, ini langsung pada baru kita. Jadi video semar mesin lah, mete vlog tu pohon semar mesin lah. Lambat ni ikhnan kau eh. Tak kecok cek le lihat anda nanti dia apa nak mana bang? Kita kopi langsung tu. Mana bang ke? Kelong naik kap, ni tu kelong hari jadah sih bang. Ada langsung dia tu pun. Nih rong kilang lihat macam mana pegang kola sih, lapak kola langsung. Longstar. Al amenda sini oleh ni li kewang kewang sini cepat lah medis. Si nombang ke abdiyo lah langsung kan nampak kan tu. Mana bang ke nili longso longsar langsung tu do puni tiga lah longsar langsung lo. Tapi yang nangis itu untuk tik. Nai lang metik lagi nili lagi ni. Pas lo video mana blog simar nili simar tengok eh benda ini bang ke simar dia lo lambat nili tengok eh kamera tak klik tengok. Tapi lama dah kita nampak tu lang muka. Tapi yang besok saya kira lelai tu antara nampak tu nampak yang benda fokus nili nili hello. Nampak ke? Waterfall kan bang, kita baru jual. Asyik. Video bang pading oleh lo. Nanti. Wah, next episode along si tong tu na. Powerhouse along masih nampak lang pun tu po. Kenia video bang kita pasti. Kita mau kau pading oke. Kita langsung tampil dia.